sistem ni beri peluang kepada lebih ramai orang untuk belajar secara dalam jangka masa yang pendek, 8 bulan, memberikan kemahiran untuk menjana ekonomi kepada keluarga. Dan kita dapat mempelajari kemahiran dalam mendapat CJ. Dia orang juga bagi allowance 300 setiap bulan. So dia meringankan beban. Setahunnya macam suri rumah kan, dia orang lebih senang lah. Memang bagus sebab dia boleh memperluaskan kemahiran ini kepada ramai orang di masyarakat kita yang masih, saya rasa ramai yang tidak tahu lah pasal ini, memberi peluang kepada mereka meluaskan apa kata kemahiran, lepas tu boleh menjamin lepas belajar dapat sijil, boleh menambahkan ekonomi kita, jaminlah keluarga tu. Kita bawa keluarga dengan cara yang lebih sihat. Harapan saya, dia akan terbuka kepada lebih ramai orang agar setiap apa kata warga kita lah Malaysia ya, dia orang ada sijil sekurang-kurangnya kemahiran untuk okey berdiri dengan banggalah. Okey, saya ada kelayakan saya dengan sijil saya boleh jadi pengusahawan, tambahkan ekonomi negara banyak. Saya harap diorang berikan lebih peluang. SMB Global Academy dengan SLDN terbaik.